Apa Acik percaya? Ustaz nak tanya sikit Ustaz. Saya nak mula soalan kat mana pun tak tahu ni. Mula-mula mereka kata Nik Aziz macam Nabi. Lepas tu ada pula kata Allah membantu Anwar Ibrahim. Lepas tu mereka kata dapat perintah dari Allah untuk mengambil Putrajaya. Lah ni pula mereka kata ada satu hamba Allah ni Ustaz, 56 tahun dia tak pernah merepek, tapi hari ni dia merepek. Dia kata dia dengar suara Allah suruh dia masuk politik balik. Cuba Ustaz ulas sikit. Tetapi saya sedih kerana saya lepas saya dah berhenti, seakan-akan suara bapa Malaysia kita menyedarkan saya. Suara Tun Dr. Ismail, Sen Wab Rahman, suara Tun Mustafa, Tun Fuad Steven, suara Temurun juga, semua. Yang paling penting suara Allah SWT minta saya turun back to front line politik dan menyelamatkan negara kita, bangsa kita. Yang paling penting suara Allah SWT minta saya turun back to front line politik dan menyelamatkan negara kita, bangsa kita. Suara Allah SWT minta saya turun back to front line politik dan menyelamatkan negara kita, bangsa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, amma ba'd. Sekiranya satu hal yang sangat menakjubkan apabila seorang hamba Allah ini yang saya kira sangat lama bersama-sama dengan perjuangan UMNO itu sendiri pada hari ini bangkit di atas pentas Pakatan Rakyat lalu bercakap dan menyatakan bahawasanya beliau mendengar suara Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan agar beliau perlu kembali semula berjuang dalam arena politik negara. Saya sebenarnya kurang berminat untuk mengulas hal ini dalam bentuk ataupun bersifat prejudis kepartian. Saya nak ulas secara umum agar kita semua boleh ambil manfaat dan praktikkan kaedah ini kepada sesiapa pun yang bercakap tanpa mengira UMNO, PAS, Pakatan Rakyat dan sebagainya. Sesiapa sahaja pun yang bercakap seperti ini, Allah Subhanahu Wa Taala bersuara kepadanya. Okay? Kalau kita lihat dalam sejarah Islam, dalam Al-Quran Allah menceritakan bagaimana Nabi Musa alaihi salam berbicara dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah Subhanahu wa taala berkata-kata dengan Nabi Musa alaihi salam dengan kata-kata yang bagaimana wallahu aalam, yang bersuara ataupun tidak, dengar ataupun tidak wallahu aalam. Tetapi kita beriman bahawasanya Allah berkata-kata dengan Nabi Musa alaihi salam dan Allah bersifat dengan sifat kata-kata. Dan Nabi Musa alaihi salam yang mendengar kalamullah azza wajal menerima wahyu diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk naik ke gunung ataupun jabal Tur, jabal Sina ataupun dipanggil sebagai jabal Sinai kalau di Mesir pada hari ini, di mana beliau berkata-kata, beliau berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala secara langsung. Itu zaman Nabi Musa. Okey, kemudian zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya berbicara secara langsung dengan Allah Subhanahu wa taala ketika baginda di Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. Okey. Sekarang ini kalau kita lihat, datang seseorang ini ahli politik ini, beliau berkata beliau mendengar suara Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya kira seolah-olah kedudukan ini, saya tak kata beliau menyamakan, tetapi boleh difahami bahawasanya seolah-olah kedudukan ini dilihat sama dengan apa yang berlaku pada Nabi Musa dan sama yang berlaku pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah ini nabi baru? Satu persoalan. Dan saya yakin beliau bukan mengakui menjadi nabi, tetapi apa yang berlaku secara realitinya, pengakuan dan kata-kata seperti ini, sama ada kata Allah perintah kami ke Putrajaya, Allah Subhanahu wa taala perintah bersuara kepada saya untuk ni. Sekarang ni zaman menyampai wahyu dah tamat, dah tutup. Dan Nabi Muhammad SAW adalah penutup bagi segala Nabi dan Rasul. Tidak ada lagi wahyu. Maka saya katakan di sini, kalau sekiranya kita nak berpolitik pun, turunlah berpolitik.
Tak payahlah tarik Tuhan sekali, gunakan Allah Subhanahu Wa Taala, gunakan agama untuk kepentingan. Tak kira hang UMNO, tak kira hang PAS, tak kira hang PKR. Jadi kita kena berhati-hati dalam isu dan hal yang seperti ini. Saya harap orang-orang yang berkata seperti ini, tak kira dia ke sesiapa saja, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan beristighfar banyak-banyak. Wallahu a'lam. Ustaz, last satu soalan. Last. Ya. Ni ada orang Penang ni kata ustaz, dia guna istilah salafi marhali, ustaz. Tolong jelas sikit ustaz. Saya ni nak cakap buat orang ni saya dah malas dah. Ha? Salaf, perkataan salafi pun dia wallahu a'lam mungkin dia tak faham. Sebab tu dia menyandarkan salafi madkhalilah, salafi ikhwanilah, salafi inulah, salafi inilah. Salafi ni satu je. Salafi. Yang dia nak sandarkan ni apa pasal? Nak salafi madkhalil, salafi madkhalil pasal? Kemudian digambarkan ekstremis lah dan sebagainya. Saya kira dia sendiri tak faham saya salafi. Jadi saya malas nak ulas pada dia. Wallahu a'lam. Bagi adik cuyo.